Redah kan, penting sangat redah ni, okey, yang seperti yang baginda kita galakkan sangat-sangat, berkuda, memanah dan ni apa tu, berenang. Dan ini jelas bukan sekadar kesan pada fizikal, tapi dia kesan kepada otak, kesan kepada tubuh badan kita, darah kita sebenarnya. Okey, kalau kita kata kita cukuplah makan, solat dan sebagainya, rukun tu cukuplah, tetapi tetap juga tidak mengikut kesempurnaan akhlak Nabi, di mana bersukan beradab. Penting. Tengok ya, kenapa Nabi gambarkan kuda. Memanglah kuda tu bagus, tapi kenapa digambarkan kuda? Kalau kata kita tidak mampu ada kuda, ya, kita ikut lebih kurang akhlaknya. Contoh, berkuda tu dia akan membuatkan vibration, getaran. Ya, getaran sangat penting. Compression, kita menekan, menahan dan sebagainya. Compression okey, itu untuk lymphatic system kita. Lymphatic sistem limfatik kita. Sistem limfatik kita ni dia tidak bergantung kepada jantung, ya. Sistem limfatik kita ni dia ada maknanya salur darah kita. Okey, salur darah, darah yang kita kata darah yang tidak digunakan lagi, yang darah yang bawa nutrien, oksigen, dan darah yang telah yang digunakan. Termasuklah yang dia lagi satu adalah lymphatic system. Lymphatic system ni adalah bendalai yang di dalam tu, termasuklah kita punya lymph nodes kita. Di situ lymphatic system kita ni dia tidak berhubung terus dengan jantung. Dia bergantung kepada dia mengalir, ya. Dia mengalir. Jadi dia akan tersumbat air ini, whatever bendalai yang melalui lymphatic system dia akan tersumbat di satu tempat, ya, apabila dia pekat sangat, dia tidak mampu mengalir, kan. Tetapi apa yang baginda Rasulullah buat, ya, itulah getaran dan compression of muscle kita, itu yang akan membuatkan lymphatic, kita punya bendalai lymphatik ni akan pergi balik ke jantung, bukan melalui tekanan jantung, tetapi melalui tekanan compression of muscle dengan vibration. Maka salur lymphatic system kita ni akan baik, tidak akan ada water retention ataupun metabolic waste yang tinggi, maka dia akan menjadi tempat lymph nodes kita berbuat kerja dengan baik untuk membunuh kuman dan sebagainya. Sebab itu adalah laluan untuk badan kita membunuh, kita ada lymph nodes di situ, ya. Yang orang kata kekacang ni kan, macam ada kacang, bila kita ada bengkak di sini contohnya, kekacang ini kan, lymph nodes ni telah bengkak. Kenapa? Dia sebagai police station yang kita panggil, ya. Dia bila datang je kuman, okey, standby, tembak, mati. Tapi jika dia kalah kerana dia punya banyak sangat keradangan, dan even radang sendiri, dia sendiri telah radang. Okey, dengan penuh keradangan, maka dia lemah, datang je virus, ya, dia terus bengkak tu dalam masa 3, 4, 5, 6 bulan, setahun, 2 tahun dan sebagainya. Itu sangat bahaya. Tetapi benda tu boleh selesai dengan baik. Jaga makan, otak yang kita cakap tadi tu, dan compression, ya, compression, getaran sangat penting, compression. Dan bukan itu saja, matahari sangat penting. Bersukan di beriadah ni, kalau tak kena matahari, macam mana nak hasilkan vitamin D yang kita cakap tu? Vitamin D ni sangat penting sebagai pintu kepada kalsium yang kita makan, nutrien ini untuk sebagai pintu untuk masuk ke dalam otot. Jantung kita ni otot, tulang kita ni otot. Kalau tak kena matahari, tak beriadah, dahlah compression, vibration tadi tak dapat. Getaran, compression pun tak dapat. Tersangkut sini sana. Lepas tu pula vitamin D pula tak ada. Tak dapat kalsium, otot tidak nak kompres sebagainya, lama-lama lemah. Tulang kita rapuh tanpa kalsium. Jadi cukupkah, tolong jawab, cukupkah akhlak hanya dengan berzikir ataupun solat, tidak ikut akhlak Nabi yang lain, menjaga perut dengan baik serta beriadah? Jadi di sinilah jawapan dia. Maka kalau kita beriman kepada Allah, maka tidak cukup sekadar beriadah, tidak cukup sekadar makan dengan baik, tidak cukup sekadar ibadah. Cukupkanlah akhlak ini. Jika kita masih ada sakit, kita mintalah lagi pada Allah, apa lagi yang silap kita. Jadi tiada kesilapan apabila kita ikut akhlak Nabi dengan betul, yang jelas, ya, daripada kita kata daripada otak tadi, daripada perut tadi, termasuklah riadah ni sangat penting. Jadi bila riadah ini kita lakukan ikut ini, tak ada sebab untuk kita sakit. Yang sebabnya kita tidak mahu merubah, kita tak mau berubah, maka tidak menjadi
perangai yang baik. Tergelepek dekat rumah, kembung sini sana, lymphatic system out, toksik tak keluar dengan baik, tak kena matahari, maka jadilah macam-macam. Walaupun kita berzikir, walaupun kita solat. Ingat dengan jelas ya, tidak dikeluarkan dengan cara apa yang Nabi suruh, maka penyakit toksik tersimpan dalam tubuh badan kita, jadilah keradangan, jadilah penyakit. Seperti yang kita cerita, lumpuh seluruh sistem tubuh badan kita, lemah sistem imun kita, maka apa saja, bukan kata COVID, bukan kata apa, cuaca berubah pun kita siap demam, berubah-ubah kita siap sesama. Jadi badan kita tidak mampu untuk melawan. Maka jika kita ikut dengan baik, kita cakap sekali lagi, jaga otak kita dengan ibadah dengan baik, zikir dengan baik semua, maka jaga perut dengan baik dan jagalah riadah kita mengikut akhlak Nabi. InsyaAllah percaya sebenar-benar pada Allah, segala penyakit ada penawar dia pasti sembuh, insyaAllah. Amin ya Rabbal